Shalom dan salam sejahtera. Bacaan renungan harian 28 Julai 2026, Selasa. Tema, agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Bapa Surgawi, masa ini kami mau membaca firman Tuhan. Kami memohon, biarlah kiranya Roh Kudus Bapa masuk ke dalam hati dan pikiran kami, agar kami bersedia menerima firman-Mu. Dalam nama Yesus, kami berdoa. Amin. Tajuk bacaan, apakah kuasa General Conference? Bahagian kelima. Ayat inti. Sebaliknya, kita sentiasa bercakap benar dalam kasih dan bertumbuh dalam segala hal ke arah Dia yang menjadi kepala, yaitu Kristus. Efesus 4 ayat 15. Kadang-kadang kita hanya belajar setelah kita benar-benar ditewaskan. Begitulah halnya dengan Presiden General Conference, George I. Butler. Setelah James dan Ellen White yang sangat dihormatinya menentang pandangannya tentang kepimpinan secara individualistik, beliau menyesali tindakannya. Meletakkan jawatan sebagai presiden, membeli dan membakar setiap salinan bukunya yang berjudul Leadership yang dapat diperolehinya, sekitar 960 naskah. Dan pada sesi General Conference tahun 1875, beliau mengusulkan satu resolusi untuk membatalkan sokongan terhadap idea kepimpinannya itu. Namun, daripada tergesa-gesa membuat keputusan tentang topik penting itu, sidang tersebut telah melantik sebuah jawatan kuasa untuk mengkaji isu berkenaan. Pada sesi tahun 1877, berdasarkan laporan jawatan kuasa itu, telah diputuskan untuk membatalkan sokongan terhadap semua bahagian dalam risalah Leadership tulisan Butler yang mengajarkan bahwa kepimpinan satu tubuh itu terhad kepada mana-mana seorang individu. Sesi tahun 1877 juga meluluskan resolusi bahwa kuasa tertinggi di bawah Tuhan dalam kalangan umat Seventh-day Adventist adalah kehendak tubuh umat itu, sebagaimana dinyatakan dalam keputusan General Conference apabila bertindak dalam bidang kuasanya yang sewajarnya, dan bahwa keputusan-keputusan sedemikian harus diterima oleh semua tanpa pengecualian, kecuali jika dapat dibuktikan bahwa keputusan itu bercanggah dengan firman Tuhan dan hak hati nurani individu. Maka, menjelang tahun 1877, Butler dan James White yang bergilir-gilir memegang jawatan Presiden General Conference dari tahun 1869 hingga 1888, White 1869 hingga 1871, 1874 hingga 1880, Butler 1871 hingga 1874, 1880 hingga 1888, telah mencapai kesepakatan umum berkenaan kuasa General Conference sebagai satu tubuh. Malangnya, meskipun tidak dapat dielakkan, para perwakilan General Conference daripada persidangan-persidangan setempat hanya bertemu sesama mereka selama beberapa minggu sahaja dalam setahun. Keadaan itu secara semula jadi menyebabkan umat Adventist cenderung melihat kepada Presiden General Conference dan ahli jawatan kuasa eksekutifnya yang kecil sebagai pemimpin utama. Keadaan ini lebih ketara apabila individu yang tegas seperti Butler dan White memegang jawatan presiden. Kedua-dua, mereka mempunyai kecenderungan untuk mengambil terlalu banyak kuasa dalam tangan sendiri. Dan oleh itu, dalam amalan, mereka lebih cenderung kepada gaya kepimpinan seorang individu, seperti yang digariskan oleh Butler, walaupun tidak secara teorinya. Di sini kita dapati satu pengajaran penting yang mempengaruhi kita semua, sama ada kita memimpin di pejabat persidangan, di gereja tempatan, maupun dalam keluarga, tidak kira apa yang kita percayai dalam benak kita mengenai kepimpinan. Hampir semua daripada kita akan menghadapi godaan untuk mengambil alih. Tolong kami, ya Bapa, ketika kami berhadapan dengan kecenderungan semula jadi ini. Jadikanlah kami pemimpin yang lebih baik. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.